info sukan. Persatuan Bola Sepak Negeri Terengganu PBSNT berisiko dikenakan hukuman berat oleh Persatuan Bola Sepak Malaysia FAM apabila didakwa belum menyelesaikan isu tunggakan gaji yang melibatkan bekas pemain daripada musim lalu. Menurut laporan daripada Stadium Astro, difahamkan tunggakan gaji bekas pemain sejak tahun 2018 masih belum dijelaskan, termasuk caruman kumpulan wang simpanan pekerja KWSP serta cukai pendapatan. Pemain-pemain yang masih kekal bersama pasukan berkenaan musim ini mungkin tidak berani untuk bersuara. Saya pesan kepada bekas pemain lama supaya bersabar. Saya sendiri tidak bersuara sedangkan sudah 2 tahun menunggu. Yang menjadi persoalan bagaimana mereka terlepas daripada sebarang hukuman, kata sumber rapat pasukan itu menerusi panggilan telefon. Tunggakan ini juga memapitkan pemain dan pegawai pasukan bagi musim 2018 lagi dan ada juga musim 2019. Kita tidak bising sebab mengharapkan PBSNT bayar dan mereka janji akan membuat bayaran pada 10 Februari lalu. Tapi sekarang sudah lewat beberapa hari dan mereka pun tidak menghubungi. Saya juga difahamkan ada pemain import yang sudah membuat laporan ke FIFA, kata sumber daripada berita harian. Minggu lalu, FAM telah memberi amaran keras kepada mana-mana pasukan Liga Malaysia yang mempunyai tunggakan gaji supaya melunaskan hutang mereka sebelum saingan Liga bermula. Pasukan tersebut juga boleh dikenakan hukuman pemotongan mata atau sekatan pembelian pemain sebagai peringatan supaya tidak melakukan kesalahan yang sama. Sekian info daripada saya. Salam hormat.